Tuan-tuan bayangkan, plastik yang tuan-tuan bawa balik daripada pasar raya, kat mana tuan-tuan simpan? Ada yang letak dalam drawer, ada yang letak dalam laci. Macam saya, penuh habis laci dekat rumah dengan masalah plastik. Jadi, saya ambil semua plastik ni daripada drawer, daripada laci, daripada belakang, daripada dapur. Saya bubuh dalam plastik. Ha, punyalah banyak. Tiap-tiap hari ada plastik. Ada saja plastik baru yang akan sampai dekat rumah. Jadi, plastik-plastik yang macam ni jadi banyak. Masalah, nampak tak elok, serabut. Saya jumpa dekat IKEA, tempat bubuh plastik. Saya ambil plastik, gulung-gulung-gulung, saya letak macam ni. Saya ambil plastik ni, saya gulung-gulung-gulung-gulung, saya letak ni. Saya ambil plastik, gulung-gulung-gulung-gulung, saya letak ni. Lain-lain kali jadi huduh juga. Dekat rumah saya ada tiga ni. Punya duk susun yang ni tempat plastik. Masalah dia, bila kita nak guna plastik ni, tak boleh nak cari yang mana yang besar, yang mana yang kecil. Bila kita tarik, push. Yang ni besar. Cari balik. Ambil, push. Yang kecil tak ada. Bertahun-tahun saya dalam keadaan yang macam ni. Dan saya rasa bukan saya seorang. Hampa pun sama juga. Betul tak? Okey. Ini dia solusi. Tada! Plastik yang dilipat cantik berbentuk tiga segi. Ada saiz kecil, ada saiz besar, ada warna oren, ada warna kuning, ada warna merah. Cantik tak? Yang ni kalau kita nak pakai yang besar, kita ambil yang besar. Kalau kita nak pakai yang kecil, kita ambil yang kecil. Semua plastik yang ada tersusun rapi, kemas mata memandang, tak serabut kepala. Saya pun seronok. Dan tiap-tiap kali saya dapat plastik, saya akan terus lipat. Dan semuanya menjadi segitiga yang cantik. Cara-caranya, mula-mula kita bagi dulu kita punya plastik jadi rata. Kemudian kita lipat tiga secara melintang. Satu, dua, tiga. Setelah lipat tiga, ujung ini kita lipat ke dalam. Kemudian daripada bawah kita lipat segitiga. Ikut sahaja. Dua, tiga, empat, lima, enam. Akhir sekali, kita perlu selitkan bahagian ujung ini ke dalam lubang ini. Ambil yang bawah, selit sahaja. Jadilah segitiga macam ketupat palas. Tada! Kita boleh ajak anak-anak kita, kita boleh ajak suami kita macam nak lipat. Jadi, bila dah banyak sangat plastik, kita duduk ramai-ramai selain daripada lipat baju, kita lipat plastik. Lagi ramai anak-anak kita lipat, lagi cepat plastik ini terlipat. Itu sahaja tentang plastik tular.